Tapi bila dia keluar, dia terpaksa bawa grab, bawa food panda. Ini menjadi masalah. 100 ribu orang macam ni. 36% under employment rate. Itu kamu tak cakap. Yang kamu cakap, oh dia orang ni semua ada kerja. Tapi kamu tak tanya kerja apa. Memanglah ada dia kerja. Dia ada ijazah tapi bawa grab. Dia ada ijazah tetapi pergi bawa food panda. Adakah itu kerja yang kerajaan nak kepada graduan-graduan kita? Ini data. Eh? Kalau siapa nak data, pergi tengok apa yang Bank Negara cakap pagi tadi. Eh? Ini Bank Negara cakap. Dia cakap between 2022 dan 2023. Ini zaman Anwar Ibrahim. Ini selepas COVID. Between 2022 dan 2023, around 260,000 fresh graduate entered the job market. 260,000 orang graduate keluar ke pasaran kerja. However, only about 150,000 high skill jobs were created annually during that period. So tetapi uh, only 150,000 saja kerja yang high skill di telah dibuat dalam that period resulting in a gap of about 100,000 ataupun kita keluar apa, graduate RM260,000. Tetapi pekerjaan yang di generate high skill ini untuk budak-budak graduate ni cuma RM150,000. So RM100,000 ini tak dapat kerja yang setimpal dengan dia punya pelajaran dan pendidikan. Sebab itu, ini bank negara cakap lagi. That's why we see underemployment among graduate remaining high. About 36% of graduate are working in mid or low skill jobs. 36% daripada graduan-graduan kita Bekerja di sektor yang tak setimpal dengan ke kelulusan dia So sebab itu bila kerajaan bangga-banggakan Kata kita punya unemployment rate ni cuma 3% ya. Daripada dulu saya pernah persoal benda ini Kamu cakap kita punya kadar pengangguran rendah 3% 3% 3%, 3%. Memanglah budak-budak ni ada kerja Tapi kamu kena tanya kerja apa? Sebab kamu kena kira, kira kalau orang itu ada ijazah sarjana muda dalam apa pun kata chemical engineering eh ataupun mechanical engineering ataupun apa dentistry ke apa dia punya dia belajar itu berapa tahun dia nak belajar nak dapat ijazah kejuruteraan ataupun ijazah-ijazah ini ha dan dah ambil PTPTN